Okey, jom kita bincang pasal satu isu yang fuh, memang kompleks dan dah berlarutan berdekat-dekat lamanya. Isu Pulau Batu Putih. Dan baru-baru ni, isu ni panas balik tau. Ada satu perkembangan politik yang memang cukup mengejutkan. Cuma dengan betul-betul petikan ni, kuat bunyinya. Apakah beliau tidak salah? Beliau salah. Saya di Jemaah Menteri, saya bersetuju jangan ambil tindakan. Ha, ini kata-kata dari Perdana Menteri kita sendiri, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dia cakap pasal siapa? Pasal Tun Dr. Mahathir Mohamad. Pelik kan? Dia kata salah tapi tak ada tindakan akan diambil. Macam mana tu? So, persoalannya sekarang, macam mana satu pertikaian pasal pulau kecil boleh sampai ke tahap ni? Jom kita selongkar sama-sama. Kita akan ikut jejak kes ni dari sekeping surat lama sampailah ke drama politik yang tengah panas sekarang. Okey, kita mulakan dengan apa yang berlaku sekarang. Apa keputusan kerajaan terkini pasal tindakan Tun Dr Mahathir ni? Okey, ceritanya begini. Jemaah Menteri dah putuskan yang Tun M, ya Tun Dr Mahathir didapati bersalah, bersalah dalam cara dia handle kes Pulau Batu Putih pada tahun 2018. Inilah verdik rasmi dia yang jadi tajuk berita besar. Tapi, ha, kat sinilah ceritanya jadi lagi menarik. Walaupun dah kata dia salah, kerajaan putuskan untuk tidak ambil apa-apa tindakan undang-undang. Hai, kenapa pula? Mesti ramai yang tertanya-tanya kan? Jadi, kenapa tak dakwa? Perdana Menteri bagi dua sebab utama. Pertama, umur Tun M dah nak masuk 100 tahun kan? Kedua, sebab status dia sebagai bekas Perdana Menteri. Nampaknya dua faktor inilah yang jadi pertimbangan paling berat untuk kabinet. Habis tu, apa kata Tun M pula? Well, dia kata laporan ni semua ada motif politik. Tapi, pada masa yang sama, dia cakap dia sedia je kalau nak disiasat. Macam bring it on lah. Dia tak takut. Okey, sekarang jom kita tengok siasatan yang jadi punca semua ni. Kita kena faham apa yang Suruhanjaya Siasatan Diraja atau RCI jumpa. So, apa sebenarnya hasil RCI ni? Apa bukti yang diorang jumpa sampai boleh buat kesimpulan yang tindakan tahun 2018 tu salah? Laporan RCI ni tebal tapi kita boleh ringkaskan jadi 3 poin penting. Satu, keputusan untuk tarik balik kes tu dibuat oleh Tun M sorang-sorang secara unilateral orang kata. Tak dapat kelulusan penuh kabinet pun. Dua, RCI kata tindakan ni merugikan negara. Kenapa? Sebab ia macam kita dah tutup terus pintu untuk lawan balik pasal pulau tu. Peluang terakhir dah hilang macam tu je. Tiga, RCI syorkan supaya ada siasatan lanjut dan proses dalam kabinet tu kena diperbetulkan terutamanya untuk isu-isu kedaulatan macam ni. Okey, untuk faham semua ni, kita kena travel balik ke tahun 2018. Kita kena tengok apa sebenarnya yang berlaku masa tu yang jadi punca semua kecoh-kecoh ni. Penting untuk kita tahu, pada tahun 2017, Malaysia jumpa bukti-bukti baru. Dengan bukti ini, kita failkan permohonan dekat Mahkamah Keadilan Antarabangsa, ICJ untuk review balik kes tu. Ini macam peluang kedua lah, satu harapan baru. Tapi masuk je tahun 2018, kerajaan pun bertukar. Pentadbiran baru bawah Tun M buat keputusan untuk tarik balik permohonan tu. Ha, tindakan inilah, tindakan inilah yang jadi punca segala kontroversi sampai kena tubuh RCI bertahun-tahun lepas tu. Dan kat sinilah ceritanya jadi dia kata lain, dia kata lain. Sebelah pihak, kita ada RCI dengan tiga bekas menteri macam Wan Azizah dan Anthony Lok. Diorang kata keputusan tu Tun M buat sorang-sorang. Tapi di sebelah lagi Tun M pula kata, "Eh, tak, itu keputusan kabinet." Dan ada dua lagi bekas menteri yang sokong cakap dia, diorang kata memang ada kertas kabinet pasal ni. Nampak tak? Cerita bercanggah. Okey, jom kita undur lagi jauh. Jauh ke belakang. Kita nak cari akar umbi semua ni. Puncanya datang dari sekeping surat. Surat yang jadi bukti paling-paling penting. Ha, inilah dia pulaunya, Pulau Batu Putih. Nampak macam seketul batu je kan? Tapi pulau kecil ni lah yang jadi rebutan antara Malaysia dengan Singapura dekat 70 tahun. Saiz memang kecil tapi isunya besar. Dan ini, ini dia. Surat dari tahun 1953. Inilah smoking gun dia. Surat inilah yang akhirnya menentukan nasib Pulau Batu Putih di Mahkamah Dunia. Dengar ayat paling penting dalam surat ni. Pemangku setiausaha kerajaan Johor masa tu tulis, kerajaan Johor tidak menuntut hak pemilikan ke atas Pedra Branca. Pedra Branca tu nama lain untuk Pulau Batu Putih lah. Satu ayat ni. Satu ayat ni je yang ICJ guna untuk kata, okey Malaysia dah lepaskan tuntutan dia. Jadi, apa keputusan mahkamah pada tahun 2008 tu? Senang cerita, Pulau Batu Putih dapat kat Singapura. Sebab utama, surat tahun 1953 tu dan sebab Singapura dah lama tadbir pulau tu. Tapi, kita dapat Middle Rocks. Untuk South Ledge pula, pemiliknya bergantung pada siapa punya perairan di sekelilingnya. Okey, kita dah sampai ke penghujung. Jom kita rangkumkan balik semua peristiwa penting ni dan fikirkan apa kesannya yang lebih besar pada kita semua. Kalau kita tengok balik, perjalanan 70 tahun ni macam roller coaster. Mula dengan surat tahun 1953. Lepas tu kita kalah di ICG tahun 2008. Kemudian ada harapan baru tahun 2017 bila kita file untuk semakan. Tapi harapan tu hilang tahun 2018 bila permohonan ditarik balik. Ini bawa kepada RCI pada 2024 dan sekarang 2025 kita ada keputusan. Salah tapi tak dakwah. Nampak tak, dari sekeping surat lama, ia dah jadi satu drama politik moden. Kisah Pulau Batu Putih ni buat kita tertanya-tanya, macam mana sebenarnya keputusan besar pasal kedaulatan negara ni dibuat? Isu ni bukan lagi pasal undang-undang antarabangsa je, tapi dah masuk ke soal proses dalaman kerajaan kita sendiri. Dan ini tinggalkan kita dengan satu soalan besar untuk difikirkan. Bila kedaulatan negara jadi pertaruhan, kat mana sebenarnya garisan antara seorang pemimpin yang buat keputusan pragmatik dengan satu kegagalan prosedur? Soalan ni memang tak ada jawapan mudah dan confirm akan terus jadi bualan lama lepas ni.